Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'an wala. Alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia inayah taufik di sisi Allah. Kita dapat bersama-sama lagi pada malam ini, siri kedua kuliah online kita. Salli ala Sayyidina Muhammad, sempena dengan waktu kita duduk karantin di rumah kita masing-masing, kita mengikuti kuliah-kuliah. Dan salli ala Sayyidina Muhammad, sebelum kita nak mula majlis, seperti biasa, marilah kita sama-sama membaca beberapa doa. Yang pertamanya doa Sayyidul Istighfar. Ikut saya, kita sama-sama baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yang keduanya doa kita berada pada waktu musibah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Doa yang ketiga, doa supaya Allah jauhkan kita daripada wabak, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Seterusnya doa Allah jauhkan kita penyakit-penyakit yang berbahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min say'il asqami. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min say'il asqami. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judhami wa min say'il asqami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah bi'amin. Boleh tak yang ni ajak mai sini? Bagi center sama, kita tengok semua tu. Lagi sikit lagi. Baik, alhamdulillah, kita nak sambung pengajian kitab kita, kitab Riyadhus Salihin. Yang kita berada pada bab ke-53, bab menggabungkan di antara takut dan harap, ataupun takut dan harap, khauf wa raja', dalam kitab Riyadhus Salihin, susunan daripada Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Ketahuilah bahawa yang menjadi pilihan seorang hamba ketika berada dalam keadaan sihat ialah keadaan takut dan berharap. Hendaknya antara takut dan pengharapannya adalah seimbang. Demikian yang disebutkan oleh pengarang kitab. Disebut waktu kita berada dalam keadaan sihat, dalam keadaan kita normal, dalam keadaan kita yang baik, maka waktu ni segala urusan kehidupan kita kena ada dua perkara ni, takut dan harap di sisi Allah. Kita kena ada takut dan kita kena ada harap. Nak mudah faham tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, dalam urusan ibadat kita sebagai contoh, bila kita melakukan ibadat, bagaimana yang disebutkan dalam kitab Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tafsir Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, yang menceritakan tentang bagaimana doa yang dipanjatkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim baca doa apa? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wahai Tuhan kami, taqabbal minna, terimalah daripada kami, innaka antas samiul alim, sesungguhnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, engkau Sami'ul Alim, maha mendengar lagi maha mengetahui. Doa ini dipanjatkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika baginda melaksanakan perintah Allah, iaitu untuk membina Kaabah. Subhanallah tuan-tuan, salli ala Muhammad. Ulama menyebutkan bagaimana
yang memanjatkan doa ini ialah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan subhanallah, dia sedang melaksanakan perintah Allah. Itu pun dia takut amalannya tidak diterima oleh Allah. Sedangkan siapa yang buat kerja ni? Ini Nabi Ibrahim alaihissalam. Buat kerja apa? Membina Kaabah, perintah daripada Allah. Sedangkan ulama menyebutkan subhanallah, sedikit pun tidak ragu akan Allahumma salli Muhammad kehebatan amalannya, tawakalnya ke Nabi Ibrahim alaihissalam atas perintah-perintah daripada Allah SWT. Itu pun dia panjat, Rabbana taqabbal minna, ya Allah terimalah daripada aku. Sedangkan kita ni bila kita buat amalan, tuan-tuan sekalian, salli ala sayyidina Muhammad, kita kadang-kadang rasa macam mana? Rasa macam overconfident, betapa confidentnya kita atas amalan-amalan kita diterima oleh Allah. Sebab tu bila kita sembahyang macam Allah, Nabi SAW ajak kita istighfar, maka kita pun istighfarlah, astaghfirullahalazim, macam tu aja. Walhasbullah, kita tak takut pun amalan kita tadi, tak tahu sama ada Allah terima ataupun tidak. Takut ini maksudnya, takut apa? Takut amalan kita tidak diterima oleh Allah, takut Allah tak reza dalam kehidupan kita, takut Allah benci kita sebagainya. Subhanallah, tuan-tuan. Namun di sana ada lagi satu gabungan dia, nama harap. Harap macam mana? Harap ya Allah dalam keadaan dhaif macam ni, kelemahan-kelemahan, kecacatan, kecelaan dalam ibadat kita dah cuba dah untuk buat yang terbaik, tapi subhanallah kita takut nanti subhanallah kita pun begitu, kita harap Allah terima amalan-amalan kita. Kita letak pengharapan bahawa Allah akan menerima amalan-amalan kita walaupun penuh dengan kedhaifan dan kelemahan. Ini combination di antara kedua ni sebut sebagai khauf wa raja'. Baik. Sedangkan dalam keadaan sakit, katanya subhanallah, hanya mengkhususkan harapan. Kaedah syarak baik daripada Al-Quran maupun hadis dan lainnya menjelaskan hal ini. Allah berfirman, fala ya'manu makarallahi illa al-qaumul khasirun. Sadaqallahul azim. Surah Al-A'raf ayat 99. Tidak akan merasa aman daripada siksaan Allah selain daripada orang-orang yang rugi. Salli ala sayyidina Muhammad. Orang rugi ni tak apa ni, dia tak akan aman daripada siksaan daripada Allah. Inilah ayat-ayat yang menyuntik dalam hati kita rasa takut. Kita takut apa ni? Kita takut kita buat amalan tapi amalan kita Allah tak terima. Kita takut kita buat amalan tapi amalan kita jadi sia-sia. Ini orang-orang rugi. Tuan-tuan boleh bayang tak? Macam mana keadaannya? Adakah kita yakin amalan yang kita buat sepanjang hari ini Allah terima? Daripada subuh tadi kita bangun qiyamul lail, kita bangun sembahyang tahajud, kita sembahyang subuhnya, kemudian kita baca Qurannya, kita sembahyang duha, kita cuba buat. Tapi adakah kita rasa sungguh-sungguh yang Allah terima amalan kita? Tuan-tuan boleh bayang tak macam mana yang ulama duk cerita? Buat amalan naik ke langit sampai langit pertama, tiba-tiba ada takabur, subhanallah, Allah turun balik. Saya takut apa tuan-tuan sekalian, subhanallah, yang kita duk buat amalan ni 40 tahun, kita duk sembahyang 40 tahun, kita puasa yang kita rasa macam ada, tiba-tiba tak ada. Macam mana keadaan dia? Itu yang merisaukan kita, subhanallah. Tuan-tuan, jadi sebab kita takut kita jadi orang rugi. Salli ala sayyidina Muhammad. Dan salli ala sayyidina Muhammad, Allah juga menyebutkan dalam surah Yusuf ayat ke-87, innahu la yai'asu min rauhillahi illal qaumul kafirun. Sesungguhnya yang berputus asa daripada rahmat Allah hanyalah orang-orang kafir. Namun di sana, tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, orang beriman ni ada satu benda. Dia apa ni? Dia meyakini akan rahmat dan kasih sayang Allah dalam salli ala sayyidina Muhammad apa sahaja yang kita bagi pada Allah. Ibadat kita kepada Allah. Tuan-tuan, kita melakukan dosa, namun di sana ada rahmat Allah yang disebut sebagai Allah ini Maha Pengampun. Dalam keadaan kita ni melakukan ibadat kepada Allah SWT, tuan-tuan sekalian, kita tahu kecacatan dalam urusan ibadat kita kepada Allah, namun di sana ada rahmat dan kasih sayang Allah SWT yang akan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mudah-mudahan Allah menerima segala amalan-amalan kita walaupun kita lakukan dalam keadaan-keadaan cacat dan celah. Kita cuba untuk melakukan yang terbaik dalam urusan kehidupan kita, namun hati kita kadang-kadang ada goyah, hati kita kadang-kadang ada ragu, hati kita kadang-kadang ada risau, hati kita kadang-kadang ada wujud, kadang tak ikhlas lah, macam-macam ni suntikan benda-benda yang duduk dalam hati kita ni. Kita takut lagi disebabkan urusan tu Allah tak pandang. Namun di sana ada satu yang sebut sebagai rahmat Allah yang maha luas. Mudah-mudahan itu menjadi penyebab Allah menerima amalan-amalan kita. Tapi subhanallah, orang kafir dia putus asa daripada rahmat Allah. Salli ala sayyidina Muhammad. Itu yang disebutkan dalam surah Yusuf ayat 87.
Pengarang kitab menyebutkan lagi, rasa takut dapat mencegah seseorang hamba itu daripada melakukan perkara kemaksiatan, sedangkan harapan dapat mendorong seorang itu melakukan ketaatan sehingga dia tidak merasa aman dari siksa dan tidak putus asa daripada rahmat. Bila kita ada rasa takut dalam urusan kehidupan kita, kita takut kepada Allah sallallahu alaihi Muhammad, maka dia automatik akan menyebabkan kita akan meninggalkan kemaksiatan. Kita takut Allah pandang kita, kita takut Allah duk melihat kita, subhanallah, dalam urusan kehidupan kita. Kita nak buat maksiat, kita berasa Allah duk melihat kita. Kita takut ni, takut akan azab yang dijanjikan oleh Allah. Maka apa yang akan berlaku? Waktu tu kita akan meninggalkan kemaksiatan kita. Demikian juga bila kita ada takut dalam urusan ibadat kita ni. Takut apa? Takut Allah tak terima ibadat kita, takut Allah tak pandang ibadat kita. Maka apa kita buat? Kita akan mula meninggalkan benda-benda yang disebut sebagai syirik khafi. Kita tahu, saya kalau aku buat sekali ni ada riak sekali, Allah tak terima pula, subhanallah. Maka kita akan usaha sungguh-sungguh untuk kita melakukan ibadat kita tanpa ada riak. Tuan-tuan boleh faham kan? Bila kita salli ala sayyidina Muhammad, kita buat ibadat ni, salli ala sayyidina Muhammad, kita takut sekali ada wujud takabur dalam hati kita ni. Kita takut tu, maka secara automatik kita akan berusaha untuk kita meninggalkan perkara-perkara yang disebut sebagai takabur dalam urusan ibadat. Dia takut ni yang menyebabkan kita meninggalkan benda-benda tersebut ni. Kalau langsung tak ada takut, kita rasa macam confident sangat Allah terima, maka apa akan jadi? Maka kita akan buat perkara-perkara yang tak patut kita buat, sebab kita confident sangat Allah akan pandang ibadat-ibadat kita ni. Khauf ini sangat penting dalam urusan ibadat. Khauf ini sangat penting dalam urusan kehidupan keduniaan kita ni. Tuan-tuan sekalian sallallahu alaihi Muhammad. Namun di sana kita tahu bahawa ibadat kita tak akan lari, tak akan terlepas daripada kecacatan dan kecelaan. Kita tahu ibadat kita semayang tadi, tuan-tuan, semayang isyak kita ni, kita pun tahu isyak kita ni sangat Allah lalainya, tambah-tambah kita lah ni semayang di rumah sebagainya kan. Sebab kalau semayang di masjid tu ada sikitlah kekuatan-kekuatan dia nak buat ibadatnya, nak apa ni, nak perelokkan ibadatnya, nak semayang sunatnya. Ada kekuatan tu bila kita masjid. Tapi bila kita semayang di rumah, Allah, tuan-tuan sekalian, pergi masjid kita pakai baju elok, tuan-tuan. Di rumah 2-3 hari ni pakai t-shirt je semayang. Tuan-tuan, jubah pun tak pakai dah, berapa hari dah tak pakai jubah agak-agaknya. Tiap hari dia pakai jubah pergi masjid, kat serban bukan main. Sekarang ni bila main di rumah, serban pun dah ke mana dah, tuan-tuan. Jubah kita pun ke mana dah. Walahanya kita sedang menghadap Tuhan yang sama, kita sedang menghadap Allah yang sama, kita sedang menghadap ke arah kiblat yang sama. Kenapa kita membeza-bezakan urusan ibadat kita waktu kita di orang ramai dengan kita waktu kita duduk seorang-seorang? Kita takut waktu ni, tuan-tuan, kita hilang disebut sebagai keikhlasan kita nak buat ibadat tu kerana Allah. Tapi itulah kelemahan kita. Itulah kelemahan kita. Kita cuba nak buat yang terbaik, tapi kita masih nampak kelemahan, masih ada kecacatan. Namun di sana, tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, sebab tu pentingnya rasa takut dalam ibadat ni. Takut Allah tak pandang. Kita takut dalam urusan kehidupan ini sebab kita takut Allah tak pandang. Maka di sini akan menyebabkan kita, salli ala sayyidina Muhammad, meninggalkan kemaksiatan dan meninggalkan benda-benda yang tak jadi manfaat. Kita tambah kita berada pada waktu wabak ni. Kita pun takut, tuan-tuan. Kita tak tahu dekat mana ada wabak ni tersedia dekat kita. Kita duduk kuarantin di rumah. Tapi ada ketika kita terpaksa untuk keluar untuk beli barang, keluar untuk beli keperluan-keperluan di luar apa sebagainya. Jadi kita tak tahu, tuan-tuan, waktu tu kita bertembung dengan siapa, adakah orang sekali dia bersin, sekali dia Allah Rabbi, tuan-tuan, kita risau, kita takut. Takut ni menyebabkan kita berhati-hati. Tuan-tuan perasan ataupun tidak? Dengan kita takut ni, kita akan menyebabkan kita ni berhati-hati. Kita jaga, kita pakai hand sanitizer, kita pakai mask, kita hati-hati. Pasal apa kita berhati-hati? Sebab kita takut. Bayangkan orang yang tak takut, apa dia buat? Dia buat ikut suka dia aja, dia redah. Orang kata duduk di rumah, dia pergi buat kenuri. Orang suruh pergi di rumah, dia pergi main dam kan dan sebagainya. Sampai polis pergi duduk cukup minggu. Lagi aku tak naik haji. Lagi aku tak naik haji, jangan harap aku nak balik. Lagi kalau subhanallah, tuan-tuan, tu contohlah dia buat, saya pun tak tahu dia sebut dialog tu pun tidak kan. Tapi tuan-tuan, saya nak cerita, ada orang yang bila dia tak rasa takut, dia akan buat ikut suka dia. Demikian bila kita rasa takut, kita akan buat, kita akan berhati-hati dalam urusan ibadat kita. Kita tak mau melakukan dosa dan kemaksiatan. Tuan-tuan, bila waktu-waktu wabak ni, tak tahulah, patutnya bila waktu wabak macam ni, dia tak teringin lah buat maksiat kan. Dia tak teringin lah nak buat benda-benda yang tak patut dia buat. Pasal apa? Pasal ketakutan dia menghalang dia daripada melakukan kemaksiatan. Namun di sana dia tahu bahawa apapun urusan, dia berusaha sungguh-sungguh untuk buat yang terbaik. Tapi di sana dia tahu masih ada kecacatan dalam ibadat dia, masih ada kesilapan dalam kehidupan dia.
Kan, dalam keadaan dia jaga-jaga, dia tak mau buat maksiat tu, dia masih lagi terjebak dalam maksiat. Dalam keadaan dia berhati-hati, dia tak mau untuk buat maksiat, dia tak mau untuk, tergelincir juga. Sifat manusia memang macam tu. Maka tuan-tuan, di sana dia meyakini bahawa ada satu lagi sifat Allah yang nama dia rahmah. Dia ada bahawa Allah ni punya rahmah, Allah ni punya salli ala sayyidina Muhammad, rahmat dan kasih sayang dan belas kasihan. Maka di sanalah ruang dan jalan dia supaya Allah menerima amalan-amalan dia. Ya Allah, aku ni ibadat aku tak sempurna. Ya Allah, dalam keadaan aku buat ibadat ni pun masih tak sempurna, masih salli ala sayyidina Muhammad jauh daripada salli ala sayyidina Muhammad kesempurnaan. Maka ya Allah, dengan rahmat dan kasih sayang, Engkau terimalah aku ya Allah. Engkau terimalah ibadat aku ya Allah. Ya Allah, dalam keadaan aku ni nak jaga daripada aku ni tak mau buat kemaksiatan, tapi terjebak juga kadang-kadang, masih terjebak juga, masih tergelincir juga. Ya Allah, dengan rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa-dosa aku. Itulah ini disebut sebagai, tuan-tuan boleh nampak kan, perbincangan disebut sebagai khauf wa raja. Kepentingan dalam kehidupan kita ni, pasal apa kena ada khauf, pasal apa kena ada raja. Dia kena ada dua benda ni, barulah menyempurnakan ibadat kita dan menyempurnakan kehidupan kita. Okey, boleh faham tak kat tu? Baik, salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pengarang kitab memetik satu daripada ayat, yauma tabyaddu wajuhun. Salli ala sayyidina Muhammad. Pada hari itu ada wajah yang putih berseri. Surah Ali Imran 106. Wajah-wajah orang mukmin pada hari kiamat putih berseri, dan wajah-wajah orang-orang kafir itu menghitam. Ini salli ala sayyidina Muhammad, ayat-ayat yang menceritakan tentang perlunya dalam kehidupan kita ni ada khauf wa raja. Ibnu Abbas berkata, wajah-wajah orang Ahlus Sunnah wal Jamaah putih berseri, sedangkan wajah Ahlul Bid'ah dan yang menyimpang dalam urusan keagamaan mereka ni akan menghitam. Allah menyebutkan, innahu rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Sesungguhnya Tuhanmu sangat cepat memberi hukuman, dan sungguh Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tengok, subhanallah tuan-tuan, ayat ini menceritakan tentang dua keadaan. Satu ni, Allah sangat cepat memberi hukuman kepada orang-orang yang melanggar perintah Dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga kadang-kadang tuan-tuan, subhanallah, hukuman dia berasa dah waktu dia hidup di dunia. Sebab tu ada benda-benda yang Allah segerakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad disebut sebagai azab dia. Apa dia tuan-tuan? Di antaranya ialah orang yang derhaka kepada ibu dan ayah. Orang yang derhaka pada ibu dan ayah ni tuan-tuan, subhanallah, Allah segerakan azab dia waktu hidup di dunia ni. Awal-awal lagi Allah kenakan dia, hidup dia tunggal langgang, hidup dia sebagainya, Allah segera memberi azab. Ada orang yang Allah tangguhkan azab. Tangguhkan azab pasal apa? Pasal memberi peluang dia untuk memohon keampunan atas dosa-dosa yang pernah dia lakukan. Tuan-tuan sekalian, salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam keadaan Allah cepat memberi hukuman, tapi di sana sungguh wa innahu laghafurur rahim. Dan sesungguhnya salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Pengampun dan penyayang. Di dalam ayat ini terdapat ungkapan yang menakut-nakutkan dan memberikan semangat, dan segala sesuatu yang pasti terjadi adalah dekat. Dalam ayat tersebut ada dua keadaan ulama menyebutkan salli alaihi Muhammad. Yang pertamanya ialah menakut-nakutkan dengan azab. Yang kedua, di sana pula ada rahmat dan kasih sayang Allah, iaitu Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allah menyebutkan lagi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sesungguhnya orang-orang yang berbakti benar-benar berada di dalam, yakni syurga yang penuh dengan kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar berada di dalam neraka. Jadi dalam ayat ni cerita tentang dua keadaan. Yang pertama, orang yang berbakti kepada Allah, dia panggil al-abrar, yakni orang-orang yang berbakti ialah orang-orang yang berbakti dan benar-benar dalam imannya, dalam melaksanakan kewajipan-kewajipan dan menjauhi daripada kemaksiatan. Al-abrar ni apa dia? Yang Allah cerita nanti dia akan duduk dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan ni siapa? Orang yang salli ala sayyidina Muhammad benar-benar dalam iman dia dan melaksanakan segala kewajipan dia dan meninggalkan segala larangan dia.
Tuan-tuan, agama ni macam tu je. Nabi SAW menyebutkan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum. Apa yang aku perintah pada kamu hendaklah kamu lakukan. Apa yang aku larang daripada kamu hendaklah kamu tinggalkan. Dan apa yang aku perintahkan kepada kamu hendaklah kamu melakukan sedaya yang termampu oleh kamu. Dalam hidup kita ni tuan-tuan, dua benda ni ya. Yang pertama apa ni? Apa yang Allah larang tinggal. Tinggal ya. Tinggal. Tapi senang nak tinggal, susah nak tinggal. Tapi kena tinggal tak? Tetap kena tinggal. Larangan Allah ni ada dua, ulama sebut. Yang pertama disebut larangan haram. Yang kedua larangan bentuk makruh. Kita ni orang beriman kepada Allah bukan setakat yang haram, yang makruh pun kita nak tinggal. Makruh ni sebut tinggal tuan-tuan, bukan makruh ni sebut buat. Ada orang dia guna alasan makruh dia buat. Kata haji, pasal apa tak tinggal ni? Dia kata makruh je Ustaz. Makruh ni bukan suruh buat, makruh ni maksud tinggal. Maka orang yang beriman kepada Allah ni dia tinggal. Walaupun benda tu benda yang disebut sebagai makruh, benda yang dibenci, benda yang tak suka, maka kita tinggalkan. Sallallahu alaihi Muhammad. Yang keduanya tuan-tuan sebut ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum. Apa yang aku perintahkan kepada kamu hendaklah kamu lakukan sedaya yang termampu oleh kamu. Dalam bab perintah Nabi SAW sedaya yang termampu. Sebab dalam perintah ada dua juga. Yang pertama wajib, yang kedua perintah yang sunat. Bila sebut wajib memang kena buat. Lah ni bukan setakat nak buat. Kita orang mengaji ni kena buat dengan bersungguh-sungguh. Ya fadillah, ya fadka, kata Nabi SAW. Kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. Dengan maksud sallallahu alaihi wasallam, kata ulama, jaga Allah ni apa? Semua urusan-urusan ibadatnya yang wajib dia lakukan dengan bersungguh-sungguh tanpa sambil lewa. Orang kata semayang sungguh-sungguh. Kita ni tuan-tuan, Allah bagi ujian kat kita lah ni. Masing-masing berkat semayang-semayang di rumah. Ada di kalangan kita tuan-tuan memang ulang alik ke masjid setiap hari. Setiap hari ulang ke masjid tuan-tuan, subhanallah. Untung orang-orang yang rajin-rajin ke masjid. Tak pasal apa? Pasal pahala dia tetap Allah akan kira sama aja macam mana dia duduk semayang sebelum-sebelum daripada ni. Tiap-tiap hari pergi masjid, subhanallah, sedih lah Ustaz, lah ni semayang di rumah je Ustaz, tak boleh pergi masjid. Tak apa, Allah kata, Nabi SAW sebut dalam satu hadis riwayat Bukhari, orang yang biasa duk buat amalan, kemudian dia musafir, kemudian dia sakit, pahala Allah akan bagi sama juga pada dia. Jadi tak biar risau, insyaAllah biiznillah, macam mana pahala diulang ke masjid macam tu lah dia akan dapat dengan syarat sebelum ni memang duk pergi masjid dah. Habis duduk bersandar, pasal apa ni nampak sedih sangat lah, subhanallah, itulah dah tak boleh nak pergi masjid dah lah ni. Isteri dia kata apa? Macam lah abang dulu duduk pergi masjid sangat. Dulu pun dia pun tak pergi masjid. Maka kalau dalam keadaan macam tu tak ada apalah tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad. Ada orang pula dia bercanggah pula dah, subhanallah, lagi orang tak bagi, lagi tu dia nak pergi. Subhanallah tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad. Kita ni tuan-tuan sami'na wa ata'na jelah. Itulah keadaan kita. Dia kata takut kat Allah, sallallahu alaihi Muhammad. Kita jangan takut kat virus. Kita kena ingat, kita takut kat kita sifat takut manusia ni Allah masukkan dalam hati dia. Dan kita kena ingat takut kepada penyakit itu juga merupakan tanda-tanda iman dia bahawa subhanallah yang bagi penyakit itu adalah Allah. Tuan-tuan, dan Nabi SAW suruh kalau berjumpa dengan orang taun, larilah daripada dia. Orang yang ada wabak penyakit, larilah daripada dia seperti mana kamu takutkan kepada singa. Nabi SAW suruh, bukan kita sallallahu alaihi Muhammad tuan-tuan melarikan diri daripada penyakit itu menunjukkan bahawa kita takut penyakit. Tak, itu menunjukkan bahawa kita beriman kepada Allah yang sallallahu alaihi Muhammad, yang virus itu juga makhluk daripada Allah. Ini merupakan usaha dan ikhtiar Ahlussunnah wal Jamaah sallallahu alaihi wasallam meletakkan tuan-tuan, dia kena ada usaha, dia kena ada ikhtiar, dan dia kena ada tawakal. Tak boleh semata-mata kita berserah kepada Allah tuan-tuan dalam keadaan kita tidak bertawakal, berusaha untuk menjauhkan daripada penyakit tersebut. Baik, subhanallah tuan-tuan sekalian, sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam urusan ibadat kita kepada Allah yang wajib, berusaha sungguh-sungguh untuk kita buat. Ni kita. Jadi tuan-tuan, dalam keadaan tak boleh pergi masjid, dia kata apa? Tak apalah semayang di rumah. Tapi waktu masjid itu awal pergi masjid semayang. Lah ni tuan-tuan, bila kita semayang di rumah, jadi lewat pula. Kan? Dulu pergi masjid pakai cantik, pakai untuk ibadat kita. Di rumah kita pakai selekeh pula. Ini macam tak kena pula tuan-tuan sekalian. Jadi macam mana kita bersungguh-sungguh untuk semayang di awal waktu dulu, waktu kita ulang alik ke masjid. Macam tu juga kita semayang di awal waktu kita sallallahu alaihi wasallam berada di rumah ni. Semayang. Waktu macam mana kita semayang berjemaah di masjid itu, maka berjemaah jugalah di rumah kita. Semua orang kuarantin, anak-anak kita di rumah, suami kita di rumah, isteri kita di rumah, sallallahu alaihi wasallam. Dan semua orang di rumah. Apa alasan kita untuk tak semayang berjemaah dengan
dengan salli ala si Muhammad, ahli keluarga kita. Maka berjemaahlah tuan-tuan, salli ala si Muhammad. Dan bukan setakat tu, kata Nabi SAW, amartukum bi fa'tu minhu mastata'tum, maka lakukan dengan sedaya yang termampu, sebab di sana perintah, ada juga yang sunat. Dalam sunat ni kita perbanyakkan, kita berusaha bersungguh-sungguh untuk kita salli ala si Muhammad, melakukan ibadat sunat. Dan saya nak cadang pada tuan-tuan, waktu kita berada waktu-waktu kritikal macam ni, tuan-tuan kena perbanyakkan ibadat sunat. Tuan-tuan kena semayang sunat banyak, tuan-tuan kena baca Quran banyak, zikir banyak. Tahu pasal apa? Pasal kita mengharapkan Allah sayang kat kita waktu ni. Tuan-tuan, Nabi SAW menyebut dalam satu riwayat, salli ala si Muhammad, apabila seorang itu Allah sayang dekat dia, dia melakukan ibadat sunat sampai Allah sayang dekat dia, maka salli ala si Muhammad, apa dia akan dapat? Apa saja yang dia doa tu Allah akan makbulkan. Apabila dia minta pertolongan daripada Allah, maka Allah akan tolong dia. Tuan-tuan sekalian, maka waktu ni kita harap supaya Allah terima doa kita ni. Kita takut ni, saya pun berada dalam ketakutan, takut, kita tak tahu wabak ni macam mana ni, kita risau. Maka kita kena buat apa? Kita kena banyak doa dekat Allah. Dan macam mana nak bagi Allah terima doa kita ni? Ada orang yang Allah pandang doa dia, Allah makbul doa dia. Siapa orang yang mendapat cinta Allah kat dia? Siapa orang yang cinta pada Allah? Siapa yang orang yang dapat cinta pada Allah ni? Orang yang banyak melakukan ibadat sunat. Tuan-tuan, banyak ibadat sunat. Dan apabila diminta tolong pada Allah, Allah akan berikan dia pertolongan. Tuan-tuan, baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, kita melakukan ibadat sunat tu. Baik, Allahumma salli ala. Dia panggil sebagai apa? Al-abrar, orang-orang yang al-abrar. Abrar ni orang yang banyak berbakti. Dia ni salli ala sayyidina Muhammad, dia benar-benar dalam iman dia, melaksanakan semua kewajipan dan menjauhi kemaksiatan. Sedangkan al-fujar, Allah sebutlah ayat tu, Allah kata salli alaihi wasallam, wa innal fujara lafi jahim, sungguhnya fujar ini, orang-orang fujar ini, dia akan berada dalam neraka jahim. Siapa fujar ini? Al-fujar ni ialah orang-orang derhaka. Salli alaihi wasallam, orang-orang yang melakukan kederhakaan kepada Allah. Sebaliknya daripada orang yang melakukan ketaatan tadi ni. Dan Allah berfirman, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Surah Al-Qari'ah ayat 6 hingga 9. Maka adapun orang-orang yang berat timbangan kebaikannya, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan, yang senang. Dan adapun orang-orang yang ringan timbangan kebaikannya, maka dia kembali ke dalam tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Ini dua keadaan Allah cerita. Ini yang Allahumma salli ala Muhammad, ayat-ayat dalam Quran yang sentiasa memberikan kepada kita ni rasa gentar, rasa takut, dan pengharapan, combination, gabungan keduanya. Allah cerita tentang orang baik, Allah cerita tentang orang jahat. Allah cerita tentang syurga, Allah cerita tentang neraka. Maka kita lah membuat pilihan, bersungguh-sungguh dalam melakukan ketaatan. Artinya orang yang kebaikannya lebih unggul daripada keburukannya, maka dia akan termasuk dalam penduduk syurga. Dan jika keburukannya lebih unggul daripada kebaikannya, maka dia akan termasuk daripada penduduk neraka. Allahu Rabbi, tuan-tuan. Ayat-ayat yang semakna dengan ini banyak dan terkenal. Rasa takut dan harapan terpadu dalam dua ayat yang bersamaan, dalam atau beberapa ayat dalam ataupun satu ayat. Dia cerita banyak dalam ayat Quran ni cerita tentang combination, gabungan di antara takut dan harap ini. Allah cerita tentang dua keadaan ini. Ada ayat yang Allah gabung kedua-duanya. Ada ayat yang separuh ayat ni cerita tentang takut, cerita tentang harap sebagainya keadaan dia. Dan Allah berfirman lagi yang mafhumnya dalam surah Az-Zumar ayat 23, Allah telah menurunkan perkataan yang paling baik, yakni Al-Quran, yang serupa, yakni ayat-ayatnya lagi berulang-ulang. Gementar kerananya kulit orang yang takut kepada Tuhannya. Allah cerita dalam Quran ni, orang yang beriman sungguh kepada Allah ni, dia apa? Dia rasa gementar bila dia baca ayat-ayat yang menakutkan hati dia. Salli alaihi Muhammad. Kemudian menjadi senang kulit dan hati mereka ketika mengingati Allah. Itulah petunjuk Allah. Dengan kitab itu dia memberi petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki, dan barang siapa dibiarkan sesat oleh Allah, maka tidak seorang pun yang dapat memberikan petunjuk kepadanya. Subhanallah, tuan-tuan. Kalau Allah nak berkehendakkan kepada seorang itu sesat, maka tak ada siapa pun boleh bagi petunjuk dekat dia. Ini yang kita risau, tuan-tuan. Di selagi Allah duk bagi dekat kita ni disebut sebagai hidayah dan petunjuk, tuan-tuan, taufik, tuan-tuan ikutlah, tuan-tuan rebutlah.
Ada peluang-peluang tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, Allah duk izin kita untuk duk majlis ilmu, duk dengar ilmu, lagi kita duk rasa keinginan untuk mendapatkan ilmu. Selagi itu tuan-tuan bersungguhlah untuk berebut dia, sungguh-sungguh untuk rebut. Sekarang ni tuan-tuan dah subhanallah salli ala Sayyidina Muhammad, banyak jalan-jalan untuk kita mendapatkan ilmu, banyak jalan untuk dapat ilmu. Tak macam dulu-dulu susah nak dapat ilmu, kena pergi masjid, nak kena pergi berjalan jauh dan sebagainya. Lah ni tuan-tuan boleh dapatkan ilmu dalam keadaan macam ni pun, setiap hari tuan-tuan boleh dapatkan ilmu. Kita nak dengan tak nak jalan ni. Kita nak dengan kita tak nak je. Salli ala Sayyidina Muhammad. Ada orang nak, Allah bagi dekat dia petunjuk ni, Allah bagi jalan dekat dia. Salli ala Sayyidina Muhammad. Allah bagi dia ada internet lah, ada handphone lah, ada jalan untuk dia dapat, maka dia rebut untuk dapat. Ada orang waktu ni tuan-tuan, dia spend masa dia dengan keluarga dia untuk apa ni? Untuk menonton TV bersama-sama. Tuan-tuan, itulah yang dia dapat. Tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, tengok filem, tengok movie sebagainya, salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, subhanallah, boleh, tapi bagilah ruang masa untuk sama-sama duduk dengar majlis-majlis ilmu. Nabi SAW menyebutkan, Allah sebut dalam Quran, wa dzakir fa inna dzikratan fa'ul mu'minin, dan berilah peringatan, kerana peringatan itu akan menjadi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Sungguhlah, ambillah ruang masa sikit untuk kita mendengar ilmu yang akan jadi tazkirah kat kita ni, menyentuh hati-hati kita, bagi peringatan kat kita. Tambah-tambah dalam keadaan-keadaan yang macam ni tuan-tuan. Allahumma salli alaihi wasallam. Doa-doa lah, ya Allah. Saya pun tak tahulah tuan-tuan, takut kita setiap hari dan tengok keadaan tu increase sebagainya. Tuan-tuan, salli alaihi wasallam. Namun di sana ada orang-orang yang Allah, macam mana kita nak sebut tuan-tuan? Saya harap yang ikut saya ni, yang duduk dalam grup-grup saya ke apa semua, janganlah buat macam ni. Kita jangan pentingkan diri kita saja. Kita kena fikir tuan-tuan, kadang-kadang dengan hasil daripada apa kita buat ni menyebabkan orang lain pun terima mudarat dia. Nah, kita buat satu benda, kita rasa macam benda ni baik untuk aku tak ada apa. Kita tak apa kadang-kadang, tapi kita menyebabkan orang lain pun duduk dalam keadaan susah. Kita berlaku zalim pada orang lain. Nah, kita telah buat zalim dalam keadaan kita tak sedar. Berapa ramai orang yang terkesan daripada tindakan kita tu. Tuan-tuan, jangan fikir diri kita seorang, fikir anak kita, fikir isteri kita, fikir masyarakat kita, fikir berapa orang-orang lain yang duduk dalam keadaan tuan-tuan sebab menyebabkan hidup mereka susah, menyebabkan tuan-tuan sampai ke tahap negara pun susah pasal kita. Maka tuan-tuan tolonglah sabar saja. Dalam masa tempoh 2 minggu ni tuan-tuan sabar saja. Tuan-tuan duduklah stay di rumah saja. Banyak urusan-urusan kita yang kita boleh buat kat rumah tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad, ingatlah benda yang kita buat ni kadang-kadang kesan dia bukan setakat kita seorang, kesan dia kepada orang lain. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Baik. Kita masuk pada hadis yang pertama dalam bab ini. InsyaAllah malam ni kita berhenti kat hadis pertama tu je lah. Lepas ni dia memang macam tu dalam kitab Riyadhus Shalihin ini. Imam An-Nawawi rahimahullah dalam dia nak mulakan satu-satu bab tu, dia akan memulakan dengan sedikit mukadimah, dan dia akan masukkan beberapa dalil-dalil daripada Al-Quran. Sebab kitab ni kitab hadis, kitab yang menghimpunkan hadis-hadis Nabi SAW. Tuan-tuan, dan setiap kali dia nak masuk bab yang baru, dia akan mulakan dengan mukadimah. Mukadimah ni dia akan petik berapa dalil-dalil daripada Al-Quran. Lepas ni tu tak akan jumpa hadis-hadis saja, hadis-hadis, sampailah kita akan masuk pada bab yang berikutnya. Dia akan ulang balik benda yang macam tu. Dia akan mula balik dengan berapa petikan ayat Quran, kemudian dia akan mula daripada hadis-hadis dia. Baik, hadis yang pertama, hadis ke dalam senarai ini 443. Hadis ke 443, hadis yang pertama dalam bab ke 53, bab menggabungkan di antara takut dan harap. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamul mu'min ma 'indallahi minal 'uqubah ma tami'a bi jannati ahadun walau ya'lamul kafir ma 'indallah minar rahmah ma qanata min jannati ahadun atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, rawahul Muslim. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sahabat Nabi SAW yang sangat masyhur. Dia sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu kisah yang sangat menarik tentang Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ditanya kepada dia, apa perkara yang sangat menyedihkan hati dia? Apa yang sedih sangat? Dia kata ada tiga perkara yang aku sangat sedih. Dalam hidup dia, 3 benda ni. Yang pertama ialah kewafatan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ni mafhum lah, kita faham Nabi wafat, semua para sahabat sedih. Yang kedua dia kata salli ala Sayyidina Muhammad, apa dia? Kewafatan Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman wafat, ni sedih dia. Yang ketiga salli ala Sayyidina Muhammad, apa yang menyedihkan dia ni?
dia kata terputusnya uncang aku. Uncang apa yang ni tak tahu. Sebenarnya tuan-tuan, kisah dia dulu waktu dia jadi ahlu sufah ni, memang dalam sentiasa dalam keadaan lapar. Satu hari dia kata dia lapar sangat lapar. Lepas tu berjumpa dengan Nabi SAW, sallallahu alaihi Muhammad. Kata Nabi, kata kamu ada apa? Dia ada kurma sikit dalam uncang kita ni. Nabi SAW lalu berkahkan doa kurma dia tu. Dia berkata jangan buka bekas ni, ambil je kurma dalam tu, jangan tengok kat dalam tu. Lalu dia pun ikat kat pinggang dia, dan tiap hari dia duduk makan kurma tu, tak habis-habis. Daripada zaman Rasulullah SAW, Rasulullah bagi sampai zaman Sayyidina Abu Bakar, dan Sayyidina Abu Bakar wafat, naik pula Sayyidina Umar 10 tahun merintah, 10 tahun dia duduk makan kurma tu tak habis-habis. Kemudian sampai kepada zaman Sayyidina Osman, waktu Sayyidina Osman tu bekas dia terputus, bekas tu lalu habis waktu habis dah waktu tu. Tuan-tuan sedih sangat. Pasal apa? Pasal di situ ada bekas mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tersedak pula. Baik. Tuan-tuan yang sekalian, sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah di antara kisah-kisah menarik yang berlaku kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Baik. Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, Salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, seandainya seorang mukmin itu mengetahui siksa yang ada di sisi Allah, sudah tentu tidak seorang pun, Salli ala Sayyidina Muhammad, akan mengharap syurganya. Akan tetapi seandainya seorang kafir itu mengetahui bagaimana besarnya rahmat di sisi Allah, tentu tidak seorang pun yang akan berputus asa daripada mendapatkan syurganya. Penjelasan hadis ini diperkuatkan dengan firman Allah yang bermaksud, ketahuilah sesungguhnya Tuhanmu sangat cepat memberikan hukuman dan sungguh Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan firman Allah Ta'ala, rahmatku meliputi segala sesuatu. Surah Al-A'raf ayat 156. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, Nabi SAW seolah nak beritahu dekat kita, kalaulah orang mukmin itu mengetahui siksanya yang ada di sisi Allah, maka takkan ada seorang pun yang berani untuk mengharap syurga Allah SWT. Tuan-tuan, betapa takutnya, betapa dahsyatnya sallallahu alaihi Muhammad siksa daripada Allah SWT. Dan kalaulah seorang itu, orang kafir itu, dia tahu betapa besarnya rahmat di sisi Allah, sudah tentu seorang daripada mereka pun tak akan berputus asa daripada mendapatkan syurga Allah SWT. Tuan-tuan sekalian, maka hadis ini menceritakan gabungan sallallahu alaihi Muhammad di antara syurga, di antara sallallahu alaihi Muhammad azab Allah dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Azab Allah, cerita azab ini akan menimbulkan ketakutan dalam hati kita ni. Ketakutan, disebabkan ketakutan itu kita akan meninggalkan maksiat. Disebabkan ketakutan itu kita akan bersungguh-sungguh dalam ibadat. Disebabkan ketakutan itu kita akan meninggalkan riak, meninggalkan ujub, meninggalkan takabur, meninggalkan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah SWT. Sebab kita takut nanti kita akan diazab oleh Allah. Kita takut nanti amalan kita tidak diterima oleh Allah. Namun di sana ada satu disebut sebagai rahmat Allah. Di sini kita disebut sebagai apa? Pengharapan, rojak. Kita harap pula Allah terima ibadat kita. Kita harap pula Allah pandang ibadat kita. Kita harap pula dalam keadaan kita melakukan, dalam kita melalui kehidupan kita ni, kesilapan kita tu Allah akan ampunkan dosa-dosa kita ni. Maka tuan-tuan, gabungan di antara kedua ni akan menjadikan kita ni orang yang baik amal ibadat dia, orang yang bersungguh dalam urusan kehidupan dia, orang yang menjauhkan maksiat dan bersungguh untuk melakukan ibadat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan, inilah kepentingan kita menggabungkan di antara khauf dan raja, di antara takut dan harap di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pertemuan kita akan esok hari kita akan masuk pada hadis yang kedua. Hadis tentang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, khauf wa raja. Salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah akan meletakkan kita ni, dalam hati kita ni ada dua sifat ni, sifat takut dan sifat harap atas Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, apa yang kita lakukan dalam kehidupan kita pada setiap hari, insya-Allah. Dan mudah-mudahan perkongsian kita jadi manfaat bagi kita. Kita berjumpa lagi esok hari, insya-Allah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ibadikas salihin wahdina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.